Assalamualaikum, selamat sejahtera semua rakyat Malaysia. Jangan lupa saksikan filem Rock Bro di Pawagam di seluruh negara pada 27 Oktober dan sertai peraduan Rock Bro di Facebook Berita Harian. Kepada siapa yang terpantas dan jawapannya betul akan mendapat tiket percuma menonton filem Rock Bro, Rock Brother. Singai. Di Pawagam 27 Oktober 2016.